Untuk makluman ahli yang berhormat, sehingga bulan Ogos 2023, pembinaan keseluruhan projek ini telah mencapai kemajuan sebanyak 50.29% dan tahun 2023 ini merupakan tahun puncak pembinaan projek laluan rel Pantai Timur, melibatkan kerja-kerja struktur utama seperti pemasangan rasuk dengan izin beam launching, pembinaan stesen dan pemasangan landasan dengan izin track laying. Pada masa ini, kerja-kerja pembinaan seperti pembinaan jambatan yang menggunakan jentera beam launcher, kerja-kerja pengorekan, kerja-kerja struktur dan pembinaan terowong sedang giat dijalankan di sepanjang jajaran ECRL. Kerja-kerja pengorekan terowong menggunakan kaedah tunnel boring machine untuk terowong genting pertama telah mencapai 3.1 km, manakala terowong genting kedua telah mencapai 4.29 km. Jumlah panjang bagi setiap terowong genting ialah 16.39 km dan ianya merupakan satu-satunya terowong berkembar bagi projek ECRL. Selain itu, sejumlah 25 terowong telah berjaya ditembusi setakat 25 Ogos 2023, termasuk 21 terowong di Seksyen A iaitu Kota Baru Kedungun dan Seksyen B Dungun Ketemerloh, manakala baki 4 terowong adalah di bawah Seksyen C iaitu Temerloh ke Pelabuhan Kelang. Kerja-kerja pelancaran rasuk beam launching juga telah bermula di 7 lokasi iaitu Kota Baharu di Negeri Kelantan, Bandar Permaisuri, Kuala Terengganu, Dungun, Kemasik di Negeri Terengganu serta Kuantan dan Paya Besar di Negeri Pahang dengan sejumlah 1,100 dari 4,328 rentang jambatan telah siap dipasang. Ahli-ahli yang berhormat, kontraktor utama projek ECRL adalah China Communication Construction Serian Berhad dengan izin CCC ECRL yang juga merupakan kontraktor kejuruteraan perolehan pembinaan dan pentauliahan dengan izin Engineering Procurement Construction and Commissioning EPCC. Sehingga 31 Ogos 2023, pihak kontraktor utama telah melantik pelbagai syarikat tempatan yang secara keseluruhannya berjumlah 2,785 syarikat terdiri daripada subkontraktor, konsultan, pembekal serta pemberi perkhidmatan. Berdasarkan perjanjian tempatan nombor 6 iaitu dengan izin Supplementary Agreement nombor 6 yang telah ditandatangani pada 2 Jun 2022, kos bagi pembinaan ECRL dari Kota Baru, Kelantan hingga ke Pelabuhan Kelang di Selangor dengan jajaran sepanjang 665 km serta 20 buah stesen iaitu untuk penumpang dan kargo di 4 negeri iaitu Kelantan, Terengganu, Pahang dan Selangor masih kekal dengan jumlah ringgit Malaysia 50.27 bilion. Pihak Malaysia Rail Link Serian Berhad sentiasa memberi perhatian terhadap sebarang perubahan yang telah mengakibatkan peningkatan kos bagi keseluruhan projek ECRL. Terima kasih. Kuantan. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Panjang lebar jawapan yang diberikan. Cuma kita mengharapkan ianya berjalan seperti mana yang jadual yang ditetapkan. Soalan tambahan saya, apakah usaha yang dilakukan kementerian bagi memastikan limpahan ekonomi terjamin? Misalnya melalui pengukuhan penyediaan pengangkutan awam di Kuantan khususnya serta wilayah Pantai Timur daripada ECRL ini. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Tentang limpahan kepada kontraktor tempatan dan juga bidang-bidang lain. Tadi pecahan ya untuk kontraktor-kontraktor. Yang ini limpahan dalam pembinaan. Untuk pengetahuan Yang Berhormat, Bumiputera sepanjang laluan ini. Subkontraktor 166, konsultan 31, pembekal dan perkhidmatan 239, berjumlah 2,436 ya, semuanya yang mendapat limpahan daripada bidang construction. Dan di yang non bumi, yang bukan Bumi Putera pula, subcontractor-nya 357, consultant 90, pembekal dan perkhidmatan 1902, berjumlah 2349 dan jumlah keseluruhannya 2785 ya,
yang mendapat limpahan dalam semasa pembinaan ini. Dan sudah pasti sepanjang pembinaan ini dari segi penyediaan makanan, logistik semuanya memang melibatkan penduduk-penduduk di sepanjang laluan ini. Dan kita yakin ya dengan banyak lagi yang lain mendapat ya limpahan daripada pembinaan ini. Sudah satunya ialah sebagaimana yang kita ketahui, kalau kita melihat dalam the National Industry Master Plan, kita boleh melihat juga di sepanjang laluan ini banyak perkara, banyak tumbuhan-tumbuhan pertumbuhan-pertumbuhan TOD dan sebagainya akan dilaksanakan. Terima kasih.